Rally yang berhormat, keputusan undian adalah sebagai berikut. Datuk Ramli bin Datuk Muhammad Noor, Cameron Highlands, mendapat 148 undi. Yang berhormat Puan Alice Lau Keong Yew mendapat 146 undi. Yang berhormat Datuk Wira Hajah Mas Irmayati binti Shamsuddin mendapat 74 undi. Dengan itu, saya mengisytiharkan bahawa Yang Berhormat Datuk Ramli bin Datuk Muhammad Noor, Cameron Highlands, dan Yang Berhormat Puan Alice Lau Keong Yew, Lanang, telah dipilih sebagai timbalan-timbalan yang dipertua Dewan Rakyat.